Asmai Kusuma. Hari ni saya akan minum yang terbaru dari Malaysia ialah, nampak original. Susu yang baik untuk kita eh. Vitamin C 200 mg. Dari Dr. Shemuzaha. Pisa blueberry sesuai untuk kanak-kanak eh. Nampak. Okey, tepung masa. Jom tengok saya minum. Okey, saya dah buka botol, nampak. Original. Okey, tengok saya minum. Okey, bismillah. Sedap. Air original. Air buatan Malaysia tau. Nampak. Blueberry. Tadi saya cakap susu salah. Air blueberry. Okey, sampai itu saja. Jangan lupa like, subscribe dan turn on notification. Ting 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 ting. Dan komen di bawah. Dan jumpa lagi next video akan datang. Assalamualaikum, bye bye. Nak minum, pilihlah original.